Dulu masa anak-anak kecil, I busy kerja dan jarang ada masa untuk masak. Jadi I akan pilih menu yang cepat dan mudah. Salah satunya ialah cheesy beef roll ni. I gunakan plain paratha daripada Kawan. Daging cincang ni I campurkan dengan black pepper and white pepper. Gaulkan rata, kemudian letakkan atas plain paratha. I letak cheese banyak-banyak sebab anak-anak suka sangat dengan cheese. Kemudian gulungkan. Dah potong macam ni, I sapukan dengan kuning telur, kemudian masukkan dalam air fryer. Wah, rindunya nak makan chili beef roll ni. Sedap. Tengok tu, anak I suka sangat. Kan I cakap menu ni memang mudah, cepat dan juga sedap. Paling penting ia kembalikan memori dulu-dulu masa anak masih kecil. So, what's the one bite that you will always remember? Tak kisahlah momen ke, flavor ke ataupun perasaan yang you akan ingat. Jom kongsikan cerita korang dan berpeluang menangi 2 eksklusif Monkidos X Kawan Teas. Boleh baca cara pernyataan di caption.